sama lagu. Kita ada dua lagi lagu. Cuma dua lagi lagu ya. So kalau request tu, kalau nak nyanyi tu, bolehlah sambung hari hari Khamis. Sebab esok kita cuti. Esok dekat sini ada buat charity untuk Green. So korang boleh datanglah support dengan group. Esok kita cuti. Selalunya kita sedang dekat kita cuti. Alright, cuma lagu.